Of course lah, memang semua akan penat masa climbing. Jadi macam mana kita nak control penat kita tu? Gear berapa ni untuk sesuai dengan berdaki bukit ni, dia bergantung grade bukit. Contoh bukit tu hak, contoh hak 8% ataupun 10%, 11% tu gear yang sesuai ni atas kaki kita. So kalau macam terlalu renggang, hari akan tinggi lah, cepat penat. Lepas tu kalau gear terlalu berat, strain tinggi. Bila strain tinggi, dia akan rasa cepat lenguh kaki. Macam mana kita nak sesuaikan dia, kita kena tahu letak kayuhan kita. So kita rasa macam gear tu dah sesuai dengan diri kita, teruskan je. Selalunya kalau memang pakai gear dalam 25 ataupun 30 lah, contoh kalau 10 hingga ke 30%. Tapi depend keadaan naik speed lah kira. Speed terlalu laju naik, turun satu persatu lah kira gear tu. Contoh kalau masa training pun, kalau macam ada effort tu, memang akan jadi laju lah bila naik bukit. Sebab kita buat effort lah, speed memang akan tinggi lah. Okay, kalau RPM for climbing, selalunya Emma akan maintain 80 ke atas lah biasanya, ataupun 85 ke atas. Dengan dia Emma sesuai dengan RPM tu. Lebih daripada tu, bila 90 ke atas, dia stay okay lagi. Tapi bila 100 lebih ke atas tu, dia dah jadi high cardio. Jatuh cepat penat lah. So kaki kita stay smooth lagi, tapi jatuh kita lagi penat. So kalau RPM terlalu berat, 70 lebih ataupun 60 lebih, dah nak masuk ke strength. Bila strength, dia akan kaki kita akan lengah. Lah, memang semua akan penat masa climbing. Jadi macam mana kita nak control penat kita tu, daripada segi gear lah. Satu gear mental lah. Mental kita memang akan mental bila kita naik bukit lah. Tapi masa tu kita nak lawan dengan mental kita juga. Gear yang penting, kalau kita kayuh mengikut power meter, so dia akan lagi senang nak control. Kalau bila kita ikut cadence saja, cuba terah cadence 80 ke atas. Cuba mainkan gear berat ataupun ringan bila climb. Cubalah setiap gear tu, cuba sampai kita rasa sesuai, terah balik fokus untuk climb. Kalau nak off-saddle lama, gear jangan terlalu renggang dan gear jangan terlalu berat. Depend pada bukit, dia berapa persen-persen. Kita nak off-saddle tu, kita tahu part dia macam mana. Nak off-saddle tu, make sure dengan gear tu dengan sesuai. Kalau terlalu berat, dia akan jadi lagi lenguh lah kaki tu. So kalau macam gear terlalu renggang, dia lagi tak stable bila kita off-saddle. Semua akan bong bila kita dah 100% kita naik tu, memang akan kita akan bong lah. Tapi kalau kita tak nak bagi bong betul-betul bong, kita kena control daripada segi gear lah. Emang satu gear, emang kayuh ni tengok daripada segi power meter. So emang akan mengikut power meter lah, tahan berapa ratus power walk untuk maintain naik bukit. Daripada segi macam ke first climb lah, kita jangan terlalu agresif. Kalau untuk long climb ni, macam emang sendiri emang akan layang. Macam dah rasa penat sangat dah tu, rasa tu memang kena ubah lah, kena cari gear yang sesuai. Lepas tu kita kena control untuk kita punya tempo. Macam ke tempat kita training, korang bukit lah. Macam ke Emma sendiri, macam mana Emma nak survive untuk climbing. Dekat Terengganu, Emma sendiri kat Terengganu, training banyakkan main power. Macam flat kan, maintain power, auto jadi macam ke kat bukit pun semua nanti. Kalau kita ikut je power yang sama, sejalan flat dengan bukit, so dia akan dapat tempo yang sama. Contoh kalau kita dah main dah 300 walk, kita cubalah tahan 30 minit. First, permulaan 30 minit, cuba 300 ataupun 250. Cuba sikit-sikit, practice dalam buat lah. Dalam 2 kali ataupun 3 kali dalam masa sehari. Lepas tu bila dah rasa macam improve, kita kena ubah tu pergi ke 1 jam punya effort pula. 250 juga 1 jam cuba tahan. So macam bila naik climb pun apa semua climb pun ikut je power tu. Macam 250 dia nak, ikut je tahan je. Kalau boleh lebih pun tu jangan lebih sampai ke 400 apa semua. Lebih sampai 300 pun tak apa. Untuk climbing ni, untuk 10 kali small gear dengan 10 kali big gear, untuk all out tu boleh buat, memang betul. Sebab Emma pun pernah buat benda ni, 10 kali small chairing dengan 10 kali big chairing. Dia kalau benda tu buat bergantung kepada RPM yang kita nak. Contoh kalau yang semua chairing, RPM kita 120-130, so cuba maintain 130 tu sampai ketok lah. Contoh macam tu lah. Kedua-dua ni semua perlu bila masa race. Macam big chairing pun sama, memang perlulah buat benda ni. Ada yang short climb boleh naik big chairing, ada short climb kita tak boleh naik big chairing. So depend kepada climb jugalah. Dua-dua ni untuk ketahanan kita semua.